Baik, menikmati bulan Ramadan ya, mungkin daripada perkongsian narasumber kita, penceramah yang kita bawakan secara maya ya, akan juga menyentuh kesedaran kita ni, dan inilah peluang kita ni seperti yang juga disentuh oleh Fakrul sebentar tadi ya. Masih kita ni berada di fatrah pertama di mana bulan kerahmatan Ramadan. Jadi ada peluang-peluang kita ni lagi untuk memperhalusi atau mungkin juga menyusun kembali ya perancangan kita ni, apa yang ingin kita isikan, apa yang kita ni lakukan untuk menikmati bulan Ramadan itu, di samping juga adanya sokongan daripada ceramah yang bakal disampaikan oleh Yang Mulia Ustaz Farizal Ali pada pagi ini. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya, apa khabar Ustaz pagi ini? Alhamdulillah, baik. Selamat berpuasa. Kita macam mana? Sihat ya. Sihat. Tetapi mungkin kalau berbicarakan waktu berpuasa ni ada agak lambat, ada penghubungnya, connectionnya agak lambat sedikit. Tetapi itu seperti biasa, lumrahlah tu apabila kita menghadapi bulan Ramadan ini, kadang-kadang kita ni disinggahi dengan ujian-ujian. Tetapi macam mana agaknya kalau kita ni melihat ujian tersebut, tetapi kita ni nikmati ujian tersebut. Bagaimana caranya kita ni menikmati bulan Ramadan walaupun kita ni tahu di dalam bulan Ramadan itu bulan ujian. Banyak perkara yang diuji, daripada hati kita ni, perut kita ni, hawa nafsu dan sebagainya. Mungkin Ustaz dapat menjelaskan macam mana cara untuk kita menikmati. Silakan Ustaz. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia para penyampai rapat pagi dan juga para penonton yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, pertama sekali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin serta nikmat rahmat dan petunjuk hidayah daripada Jua, kita dapat temukan dalam segmen ceramah Ramadan dan mulia untuk pertemuan yang pada kali ini. Jadi mudah-mudahan apa yang akan disampaikan dan apa yang akan dikongsikan nanti akan dapat memberikan sesuatu yang bermanfaat untuk diri kita ini bersama, terutama sekali dalam usaha kita ini mencapai ataupun mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala di bulan Ramadan yang mulia ini, dan seterusnya mencapai takwa seperti mana yang kita harapkan setiap tahun. Asal masuk bulan Ramadan, ada kita yang cari ni sifat takwa ni. Kita ni akan mengharapkan untuk dapat mencapai takwa tu. InsyaAllah mudah-mudahan kita akan dapat mencapainya, insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Jadi sebagai mukadimah awal tadi, perbincangan tadi mengenai dengan kenapa kita perlu menikmati bulan Ramadan ni. Terlebih dahulu kali untuk menjawab persoalan tadi itu, pasal kalau kita ni perhatikan memang asal masuk si bulan Ramadan memang bermacam-macam ujian. Tapi walau bagaimanapun bukan sahaja bulan Ramadan, bulan-bulan lain pun kita ni pasti akan menghadapi ujian juga. Sebab memang itu fitrah kita ni sebagai manusia. Sebab setiap ujian itu ada tujuan dan matlamatnya. Jadi sebelum kita menyentuh mengenai dengan nikmat dan menikmati, kenapa kita perlu menikmati bulan Ramadan ini, kita ni perlu fahami dulu apa yang dimaksudkan dengan menikmati ni. Kadang-kadang tadi selalu menyebut menikmati. Kalau kita makan, menikmati makanan, tadi berjalan, menikmati perjalanan, tadi berlayar, menikmati pelayaran dan sebagainya. Kadang-kadang disebut menikmati. Kata ini dapat menikmati bah, lurus kena. Kerana tidak menghayati. Ini perlu pasal itu tadi perlu fahami apa yang dimaksudkan dengan menikmati itu. Jadi kalau kita perhatikan perkataan menikmati ini, ia diambil daripada perkataan nikmat itu sendiri dan kalau kita fahami apa maksud nikmat itu ialah kurniaan Allah ataupun anugerah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan inilah yang perlu kita fahami sebenarnya. Jadi apabila dikatakan sebagai nikmat yang atau dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka untuk mencapai nikmat itu sendiri pun kita perlu minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sebab Allah yang menurunkan nikmat itu ke dalam hati kita ni. Sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala ada berfirman yang kira-kira bermaksud, dan jika kamu menghitung nikmat Allah, nescaya kamu tidak akan mampu menghitungnya. Sungguh manusia itu sangat zalim dan sangat mengingkari nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Surah Ibrahim ayat 34.
Jadi jelas pada kita ni sekarangnya, sebab itulah kalau kita perhatikan mengapa ada orang diberikan nikmat yang banyak tapi dia dapat merasakan nikmat itu. Dan kadang-kadang ada orang diberikan nikmat yang sedikit, Masya Allah, tapi nikmat itu dapat dirasakannya sebab ia dapat merasakan itu adalah kurniaan ataupun anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab itulah sama juga dengan bulan Ramadan. Tiap kali bulan Ramadan datang, cuba tanya diri kita masing-masing. Adakah kita ni dapat menikmati bulan Ramadan itu? Ini persoalan yang perlu kita ni muhasabah diri kita ni. Sebab itulah setiap bulan Ramadan penting untuk kita muhasabah diri kita ni. Sebab ramai di kalangan kita ni yang merasakan setiap kali bulan Ramadan, ia pernah merasa nikmat. Bahkan dia pernah merasa gembira dengan kedatangan bulan Ramadan itu. Kenapa? Inilah persoalan yang perlu kita lihat. Salah satu sebabnya mengapa kita ni sukar untuk mencapai nikmat itu sendiri ialah sebab kita ni dah pernah mensyukuri bahawa kita ni mendapat nikmat, dapat hidup ataupun dapat menjalankan ibadah di bulan Ramadan yang penuh dengan kerahmatan ini. Sebab itulah kalau kita perhatikan orang-orang yang beriman dari dulu, kalau zaman sahabat sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila orang tahu Ramadan itu akan datang, 6 bulan lagi sebelum Ramadan itu, bis orang sudah membuat persiapan. Sebab apa? Sebab mengharapkan benar-benar akan keutamaan ataupun kelebihan bulan Ramadan itu. Sebab itulah apabila bis orang membuat persiapan, berlatih untuk menghadapi Ramadan itu, ada orang melakukan puasa sunat, orang belajar tentang kelebihan macam mana untuk memperbaiki ibadah-ibadah Ramadan itulah. Akhirnya apabila masuk bulan Ramadan, maka diorang dapat menikmati. Sebab apa? Sebab diorang sudah biasa terlatih dengan bulan Ramadan itu sendiri. Jadi sebab itulah penting untuk kita memahami kenapa kita ni perlu menikmati bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan itu banyak kelebihannya. Seperti mana kalau kita ni lihat dalam ayat Quran, Allah Subhanahu Wa Taala ada berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Jadi inilah kenapa kita ni perlu menikmati bulan Ramadan. Pertama adalah untuk mencapai takwa. Sebab kalau kita perhatikan, orang yang paling mulia ataupun terbaik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala adalah orang yang bertakwa. Tapi kita ni melihat takwa, tapi yang kita lihat pangkat, kedudukan dan sebagainya dalam kehidupan ini. Sebab itulah kadang-kadang dalam bulan Ramadan itu sendiri pun kadang-kadang kita ni bukan pula melihat takwa tu. Kita ni seolah-olah melihat kelebihan diri kita ni terpulang. Contohnya, kemarin aku berpuasa, kemarin aku bertarawih 23 rakaat macam tu. Kadang-kadang aku sudah khatam Quran. Itu ulang kita ceritakan. Bukan itu sebenarnya. Bukan itu sebenarnya. Kita ni beribadah itu semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya kita ni perlu berusaha. Tujuannya adalah untuk mencapai takwa. Dan kenapa juga kita ni perlu menikmati bulan Ramadan? Satu lagi insya-Allah. Kenapa kita ni perlu menikmati bulan Ramadan juga? Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bersabda, apabila bulan Ramadan tiba, pintu-pintu syurga dibuka, pintu-pintu neraka ditutup dan syaitan-syaitan dibelenggu. Allahu a'lam. Itulah secara ringkasnya dulu. Bukan apa ni Ustaz, kami pun indah sabar untuk mengajukan soalan. Jadi alhamdulillah pencerahan mukaddimah daripada Yang Mulia Ustaz sebentar tadi. Tapi itulah dalam kita ni menempuhi bulan Ramadan, seperti yang kami sendiri pun dengar daripada sesi tazkirah, daripada penceramah-penceramah yang ada di negara kita ni, hatta dari luar negara, sebenarnya ia tertakluk ataupun merujuk juga kepada tahap ataupun peringkat keimanan seseorang individu itu betul. Bila tibanya Ramadan, indah patut indah lagi ada persoalan sepatutnya. Kerana fitrah sirkulasi kehidupan ini memang tak ada pre-Ramadan, which is Rajab dan Syaban. Dan seterusnya Ramadan lagi, dan post-Ramadan, semasa setelah Ramadan lagi. Dan begitu juga saya percaya ni Ustaz, selain daripada kita ni sudah terbiasa mensyukuri akan nikmat yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ada hal lain yang perlu kita ni orang hadirkan dalam jiwa kita ni untuk kita ni senantiasa dapat menikmati Ramadan itu, iaitu reda. Apa pendapat Yang Mulia Ustaz? Masya Allah. Memang apabila disebut mengenai dengan reda ni, ia masih lagi berkait dengan hati.
masih lagi berkait dengan hati. Kadang-kadang mengapa kita ni sukar untuk mencapai redha tu, tapi kita mencari redha Allah, tapi kadang tadi sendiri redha dengan ujian Allah Subhanahu Wa Taala, itu masalahnya. Sebab apa? Sebab cara kita ni melihat Ramadan itu bukan menurut pandangan hati kita ni. Maksudnya kita ni melihat ibadah Ramadan itu sendiri semata-mata kan tujuannya untuk mengharap redha Allah. Sebab itulah kita ni sukar untuk redha terhadap ujian-ujian yang ada di dalam bulan Ramadan. Maksudnya di sini kalau secara ringkasnya dapat saya katakan macam ni, apa je yang kita lihat dalam kehidupan ini tertakluk macam mana kita melihat sesuatu perkara itu. Maksudnya kalau mengikut pakar motivasi bahawa manusia ni melihat kehidupan dengan 4 cara. Satu dengan pandangan mata, yang kedua dengan pandangan akal, yang ketiga dengan pandangan nafsu, dan yang keempat dengan pandangan hati. Dan kebanyakan tadi melihat dengan pandangan mata. Tadi lihat orang ni wah rajin ke masjid dan sebagainya. Jadi kita ikut. Tapi apabila kita ikut tadi rasa banyak macam mana ni mengalir rasanya, macam banyak masa macam mana rasa dia belum biasa, tapi terus ikut. Jadi macam ia rasa boring lah. Jadi seolah-olah dia redha lah dengan apa yang dibuatnya tu. Sebab ia cuma terikut-ikut saja. Terikut-ikut. Sebab itulah kalau kita lihat dengan pandangan mata saja, ia sebab tu ibadah yang kita lakukan tu hingga sampai ke hatinya kita ni. Hingga sampai ke hati. Macam mana tu juga, ada setengah kita ni beribadah atas dasar ilmu, iaitu melihat dengan pandangan akal. Dia tahu akan segala-gala tentang ibadah puasa ni. Jadi ia berpuasa atas dasar apa yang ilmu yang ia ada. Sebab tu ia beribadah indah bukan daripada hati juga. Dan satu lagi, ada orang beribadah melalui pandangan nafsunya. Ikut saja, ikut tapi ibadah-ibadah lain dah dibuat. Tapi ikut nafsu saja dan sebagainya. Ia selalunya ibadah macam ni rosak. Ibadah macam ni selalu rosak. Sebab ia cuma menunjuk-nunjuk saja. Cuma untuk kepentingan diri sendiri. Tapi kalau dengan pandangan mata hati, maka inilah yang kita dimaukan sebenarnya. Sebab itulah apabila kita berpuasa dengan pandangan hati, mengikut petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala, maka setiap apa yang kita lakukan di bulan Ramadan itu adalah semata-mata untuk mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang kita dimaukan sebenarnya, bukan saja dalam bulan Ramadan, bahkan dalam kehidupan kita ni sehari-harian. Kita ni bekerja pun kalau kita lihat dengan pandangan mata hati, maka kita ni akan bekerja sebab mengharapkan redha Allah Subhanahu Wa Taala, sebab mengharapkan petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila ujian datang, bagi kita ni tak ada masalah. Sebab kita ni tahu itu adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kalau diperhatikan kalau dalam Quran, kalau diperhatikan tadabbur Quran, masya-Allah siok sebenarnya. Kalau difaham kisah-kisah para nabi. Contohnya Nabi Ayub alaihissalam diuji dengan kesakitan dan sebagainya. Jadi ia tetap bersyukur juga. Kenapa bersyukur? Sebab ini pun nikmat Allah juga katanya. Tapi kena ni apabila tiba penyakit, masya-Allah, bagus selajur. Kenapa aku tertimpa sakit ni? Kenapa aku tertimpa COVID tadi? Macam-macam apa yang kita komplain terus kita ini kita ni kadang adalah sebagai manusia biasa, kita sendiri pun merasai perkara itu. Tapi walau bagaimanapun yang penting macam mana untuk mencapai redha itu ialah kita ni perlu melihat sesuatu itu biar datang dari hati. Jadi apabila untuk mencapai hati ini ada proses-prosesnya juga. Pertama mesti dengan ilmu, dengan ilmu mesti kita ni belajar juga, mesti kita menuntut. Maksudnya jiwa, mesti masuk bukannya universiti. Indahlah. Mendengar ceramah pun cuma ni pun satu ilmu juga. Tadi baca buku pun ilmu juga. Sebenarnya untuk mendapat ilmu tu banyak. Jadi dengan ilmu ia boleh menghidupkan akal kita ni. Teruskan. Kalau kita ni ekstrak daripada kalau tadi ambil, kalau tadi pinjam daripada perkataan yang Ustaz katakan tadi itu, ialah mengenai satu perkataan simple, mudah, sederhana, itu lihat. Setujukah agaknya Ustaz sebenarnya apa-apa pun yang terjadi dalam kehidupan kita ni jatuhnya daripada persepsi cara kita melihat sesuatu. Ada orang melihat ujian itu amat memberatkan. Seperti yang Ustaz katakan daripada awal tadinya, ada orang diberikan kenikmatan kalau dia ikut mata kita ni sendiri kenikmatan seperti kekayaan, harta wang ringgit dan sebagainya, tetapi ia tidak menikmati menikmati hal tersebut, masih ada rasa kekurangan. Tetapi ada yang dikurniakan kurang kenikmatan tersebut tetapi bersyukur. Caranya melihat kenikmatan tersebut lebih besar daripada segala-galanya. Jadi dan seperti yang Ustaz katakan tadi juga, ia adalah satu proses ni, satu pembelajaran. Kadang-kadang dan apabila
apabila kita ni seperti solat tarawih dan sebagainya, kadang-kadang berpuasa di hari yang pertama rasanya lain daripada kita ni berpuasa di hari yang kedua. Kadang-kadang ada pasang surut apabila kita ni berpuasa ni indah semestinya. Ini hakikatnya. Kalau saya sendirilah, hakikatnya apabila kita ni berpuasa, ada waktunya kita ni berpuasa tu terasa letih, tetapi ada rhythm. Jadi macam mana agaknya kalau orang yang sesederhana seperti kami ni, seperti saya sendiri, belajar untuk melihat proses itu merupakan satu proses, indah payah dipaksa. Maksudnya macam mana ni Ustaz? Macam mana untuk menikmati hal tersebut? Tetapi orang mampu mencapai kesempurnaan nikmat dalam berpuasa dan Ramadan itu sendiri. Masya Allah. Soalan ni mahal sebenarnya. Okey, macam manilah. Macam ni sajalah. Apa jua kita ni, yang perlu difahami, kita ni sebagai hamba Allah, sebenarnya kita ni lemah. Lemah daripada segala aspek. Sebab itulah kita ni memerlukan kekuatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang terjawab kalau kita dengar azan saja, ada azan berkumandang, hayya 'alas salah. Apa tadi jawab? La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kemudian ayat hayya 'alal falah. Sama juga tadi sebut la haula wala quwwata illa billahil azim. Kenapa la haula wala quwwata? Tiada daya dan kekuatan melainkan dengan pertolongan Allah. Sebab untuk kita ni solat itu pun kita ni memerlukan pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hatta dalam beribadah ni pun berpuasanya, kalau ada kehendak keizinan Allah, ada kekuatan yang Allah berikan kepada kita ni, kita akan membuat. Alhamdulillah, kita ni masih dapat membuat itu pun sudah. Walaupun kita ni rasa macam barat-barat, tapi kita ni mampu membuat, sepatutnya kita ni syukuri. Sebab itulah kekuatan yang Allah berikan pada kita ni. Jadi apabila kita menyedari perkara ini, maka ia akan menjadi satu motivasi kita ni. Kita ni akan dapat menikmati ibadah kita ni. Jadi untuk untuk lebih bersemangat lagi, macam mana caranya? Ya tentu sebab itu kita perlu menuntut ilmu. Kemudian kita ni ikut orang-orang yang dekat dengan agama ni, tadi ikut macam mana orang beribadah, macam mana semangat diorang. Jadi insya-Allah ia akan dapat memotivasikan diri kita ni. Contohnya kalau kita ni di masjid, kalau tadi sembahyang di rumah, contohnya sembahyang tarawih atau barat-barat rasanya kadang. Sembahyang tarawih itu kadang yang 20 jadi kurang. Sebab apa? Semangat tu kurang. Tapi kalau tadi sembahyang di masjid, masya-Allah, rumah Allah, kita ni akan lebih bersemangat lagi. Sebab apa? Semua orang membuat. Anda kan tadi dah membuat. Jadi kita ni akan kuatkan semangat tadi, ya Allah bantu aku ya Allah untuk solat supaya habis supaya tarawih ni, supaya witir ya Allah. Lihat orang terdarus lagi, ya Allah bantu aku ya Allah untuk membaca Al-Quran ni ya Allah, mudahkan aku ya Allah, mudahkan lidahku ya Allah, insya-Allah. Jadi semangat itu semakin ada. Jadi apabila semangat itu ada, maka kita akan dapat menikmati Ramadan kita ni dengan bersungguh-sungguh kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu niat perlu jagalah. Wallahu alam. Jadi alhamdulillah sebenarnya kita ni masih banyak masa ni. Masih banyak masa ni sebenarnya. Dan ini mungkin peluang kita juga untuk bersoal jawab. Dan saya memegang kepada ini merupakan rasanya hadis, kalau saya salah mohon betulkan ya. Mungkin saya khilaf juga ni Ustaz. Tidak boleh iri hati kecuali dalam dua perkara. Antaranya orang yang digunakan ilmu dan dia mengajarkan ilmu tersebut kepada orang lain. Dan dalam hal kita ni berada di bulan Ramadan, jika kita ni bertekad dan memasang KPI kita ni sendiri, yang bukan maksudnya untuk gembar-gemburkan gembar-gemburkan di media sosial, gembar-gemburkan di medsos dan sebagainya. Saya berani mengatakan, saya sendiri mengistilahkan suka mengintu di bulan Ramadan. Kadang-kadang kita ni tahu tahap peringkat ilmu agama kita ni. Jadi di bulan Ramadan ini selain daripada ganjaran pahala itu berganda-ganda, mungkin betul seperti yang Ustaz nyatakan itu, tadi dekatkan diri kita ni kepada kelompok individu yang mempunyai ketinggian ilmu agamanya, memurahkan hati kita ni untuk lebih berpartisipasi dalam hal ehwal kebajikan dan ceramah. Jadi apa nasihat dan saranan Ustaz untuk Ani? Masya-Allah. Kalau saya kata ni mengenai dengan KPI itu, saya suka menggunakan perkataan KPI itu tadi. Memang kadang-kadang apabila masuk bulan Ramadan ni, kita ni lupa untuk membuat KPI kita ni sendiri. Contohnya, saya suka kalau kita ni buat satu buku, khusus satu buku, tadi target apa KPI kita ni untuk Ramadan pada tahun ini. Contohnya Al-Quran. Contohnya hari pertama kita ni baca Al-Quran daripada contoh surah Al-Baqarah ayat pertama daripada Fatihah lah contohnya sampai muka surat berapa. Mesti itu KPI kita ni untuk
Ramadan pertama ni mesti habis sudah kita baca juga. Untuk Ramadan kedua macam itu juga. Jadi apabila kita buat KPI ni, jadi salah kita ni untuk memuhasabah diri kita ni. Sebab kita ni sebenarnya manusia ni dia perlu di-push untuk membuat sesuatu perkara tu mesti kurang dikatok dulu baru sama jadi diri kita ni. Tapi sepatutnya kita ni yang mengatok diri kita ni. Perlu orang lain untuk mengatok. Kita ni perlu mengatok diri kita ni. Sebab pahala kita ni sendiri yang membuat. Usaha pun tadi sendiri yang membuat. Semua tu karena kita ni tanggung nanti akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa taala kita ni. Jadi kita ni perlu ketok diri kita ni. Macam mana caranya? Salah satu daripadanya tadi itu ialah KPI yang tadi kan sebut tu. Dan kemudian kadang-kadang untuk mempush diri kita ni juga untuk untuk mendekatkan diri kepada Allah, kita ni perlu berjemaah. Berjemaah. Sebab tu jemaah ni sangat dituntut juga. Jangan seorang-seorang sikit berkurang hanya di bilik berkhaluat dan sebagainya. Ada salah. Tapi ada masanya. Contohnya kita ni kan sembahyang tahajud tu, contohnya kita berkhaluat, kita muhasabah diri kita ni dan sebagainya tu, okey, ada masalah. Tapi dalam masa yang sama kita ni perlu je berjemaah. Kita ni perlu kumpul je dengan orang lain. Sebab kadang-kadang kita ni memerlukan nasihat, perlukan sesuatu yang boleh membuka fikiran dan minda kita ni. Istilahnya recharge, betul? Walau bagaimanapun. Recharge. Cantik lagi bahasa. Bagus terangannya. Bahasa standard saja ni. Tapi bagus. Alhamdulillah. Lurus. Recharge. Recharge diri kita ni. Jadi insyaAllah apabila kita recharge, cantikkan juga. Masuk motivasi je. Lebih terangan ni rasanya. Jadi kita recharge diri kita ni, insyaAllah kita akan bertambah lagi keimanan tadi, takwaan tadi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi yang penting ni lah, saya selalu pesankan ni, niat itu mesti jaga. Kalau boleh hari ini, setiap apa saja perbuatan yang buat, pasang niat kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan sekali niat saja. Contohnya tengah berjalan, ya Allah aku kan contohnya gerai Ramadan. Ya Allah aku ke gerai Ramadan ni kan mencari makanan untuk aku berpuasa, ya Allah. Jangan jadikan aku orang boros, ya Allah. Contohlah pasang niat kita ni. Jadi tadi sudah set sudah minda kita ni, insyaAllah setiap apa yang terbalikan itu biar sesuatu yang sepatutnya yang bersesuaian dengan tadi. Cuma tu juga apabila kita ke masjid, pasang niat kita ni, tadi bekerja, pasang niat kita ni, set semua tu. Kalau payah kan mengingati, tulis ke atas, lakatkan ada kereta, lakatkan ada pokok pangkalnya seperti yang Ustaz katakan itu. Pokok pangkalnya seperti apa yang Ustaz katakan itu, asal ada keselarasian daripada segi perbuatan kita tadi dengan apa yang kita niatkan dan sebagainya. Kalau kita lihat daripada konteks yang lebih luas, lebih dalam lagi, ibadah puasa ni sama dengan ibadah-ibadah yang lain. Dia perlukan partisipasi sendirian dan partisipasi bersama dengan kelompok masyarakat yang dekat, community. Dan saya sebenarnya suka dengan apa yang disentuh oleh Ustaz tadi, mengatakan ketania ini apabila tadi berpuasa, kadang-kadang semangat ketania itu tergalam timbul dan sebagainya. Oleh itulah sebab atutah kita ni digalakkan dan kadang-kadang memastikan diri kita ni untuk keluar dan melihat aktiviti masyarakat yang lain supaya kita ni sama-sama semangat menyemangati. Bersosialisasi itu ada kepentingan. Motivasi kita ni akan mula turun, tetapi yang paling penting ialah disiplin. Sejauh mana komen soalan seterusnya ni, Ustaz, sejauh mana disiplin ini satu perkara yang amat mustahak ditanai. Bukan motivasi kalau motivasi tadi semangat menyemangati tetapi disiplin. Macam intipati diri itu, mendisiplinkan diri walaupun dalam keadaan yang agaknya hari ini kan ke masjid, esok bubur kacang atau banyak jadi makan macam malas tekan berterawih. Jadi tapi yang menyelamatkan dia bukan motivasi tu. Menyelamatkan dia itu ialah disiplin. Kerana kenapa kita ni Indah berani dulu mengatakan ia istiqamah, agar kita ni istiqamah, kerana sebentar tadi ada dikongsikan juga, kita ni faham istiqamah ini akan wujud dan ia juga merupakan kurniaan Allah Subhanahu wa taala kan tu Ustaz. Jadi istiqamah ini hanya akan ada apabila benar-benar amalan ibadat tersebut sudah sempurna dari segi pelbagai sudutnya. Jadi mungkin untuk dasar saja barangkali mendisiplinkan diri itu. Macam mana rasanya untuk ni, mewujudkan disiplin itu? Agar benar-benar kita ni merasa nikmat Ramadan itu. Masya Allah. Mengenai dengan disiplin ini sebenarnya agama Islam sendiri agama Islam sendiri mengajar tadi sudah berpandukan dengan 5 hukum itu sendiri. Yang itu yang wajib,
yang Sunat. sunnah, Ya. yang harus, yang makruh dan yang haram itu. Ya. Itu sebenarnya cara untuk kita mendisiplin diri kita ni. Maksudnya apabila perkara yang wajib itu mesti kita buat. Betul. Apa yang sunat tu kita buat juga. Ya, kalau boleh jangan dibanding-bandingkan lagi. Kita buat juga. Ya. Kalau yang harus itu mana saja. Buatkah, indahkah, contoh. Yang makruh kalau boleh tinggalkan. Kemudian yang haram tinggalkan selajur. Itu yang cara disiplin. Sebab itulah apabila kita membuat sesuatu perkara itu mesti berdasarkan 5 perkara itu juga. Apa sih perkara yang buat? Contohnya tadi kan berbelanja, pegang dengan 5 perkara itu. InsyaAllah ia akan dapat mendisiplinkan diri kita ni menurut petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh saja dalam bulan Ramadan ni, kita mendisiplinkan diri kita ni. Sebenarnya Allah terbiah kita ni. Contohnya saja yang terjawab. Kita bayangkan saja kita dalam bilik, tapi dikelilingi oleh makanan yang nyaman-nyaman. Ada sushi, apa lagi? Ada daging panggang, ada apa lagi? Artinya kegemaran soalnya makan sushi Ustaz tadi. Artinya makanan paling awal sambut sushi. Okey. Masya-Allah. Okey, itu contoh saja. Jadi apabila sudah kita berada di siang hari bulan Ramadan, dipenuhi dengan makanan, tadi nak makan. Sebab apa? Sebab apa tidak makan? Tadi disiplinkan diri kita ni, kita buat puasa tu kerana kita berpuasa kerana Allah. Jadi dengan sendirinya tadi akan Indah melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau kita berpuasa kerana Ramadan, pasti ada tu orang makan sikit-sikit sudah lapar benar. Tapi kalau kerana Allah, insya-Allah Indah akan buat. Istilah yang yuk. Sebab kita takut akan ancaman ataupun siksaan yang akan Allah Subhanahu Wa Taala timpakan kepada kita ni. Itulah Tapi kalau Ustaz dapat memberikan mungkin penjelasan lagi, ini mungkin di luar daripada tajuk lah, tetapi masih lagi menikmati bulan puasa ni, terutama sekali lagi para ibu bapa yang mengajar anaknya berpuasa. Mungkin daripada sana dapat disemai disiplin kepada anak-anak. Jadi bagaimanakah cara ibu bapa menikmati proses mengajar anak-anak mereka berpuasa dan juga secara ringkas dan juga rumusan daripada Ustaz. Silakan. Okey, secara ringkasnya macam mana? Kalau kita mendidik anak-anak kita ni, ia sebenarnya bermula daripada kita ni sendiri, ibu bapa lah. Dengan apa yang ditunjukkan oleh ibu bapa, itulah sebenarnya yang akan diikuti oleh anak. Sebab ibu bapa ni adalah role model ataupun contoh ikutan pada anak-anak. Jadi sebab itulah ibu bapa perlu menjadikan dirinya orang yang mahir tentang Ramadan. Contoh cuma tu. Jadi apabila mahir tentang Ramadan, jadi anak-anak akan dapat mengikuti. Ini itulah secara ringkasnya lah. Jadi ibu bapa perlu menunjukkan akhlak yang mulia di bulan Ramadan supaya dapat mencontohi anak-anaknya, insya-Allah. Wallahu a'lam. Baik. Tapi ini satu lagi, selalunya kalau sesi yang mulia Ustaz ni Indah ditutupi dengan perkongsian doa ataupun zikir-zikir pendek, Indah sah ni tazkirah bersama Ustaz Farizal Ali. Dapat dikongsikan sekurang-kurang zikir yang boleh kita ni amalkan di bulan Ramadan ini, sama ada nyorang seawal pagi hinggalah nyorang menjelang ke sungkai itu. InsyaAllah. Kalau zikiran ni banyak pula sebenarnya, tapi saya lebih suka kalau kita ni amalkan zikir hasbunallah wa ni'mal wakil itu. Sebab apa? Sebab kita ni apabila kita ni banyak bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah akan memberikan bantuan, berikan nikmat dari kita ni, insya-Allah memberikan pertolongan dan sebagainya. Terutama sekali apabila kita menghadapi masalah dan sebagainya. Jadi hasbunallah wa ni'mal wakil itu kalau saya bacalah, kalau secara beralun sikitlah. Contohnya cuma ni. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Masya-Allah. Kalau kita mendengar okey, boleh lihat RTV Go. RTV Go ada tu. dapat repeat dia pasal. Kita ucapkan terima kasih kepada Ustaz. Sesi yang cukup menyeronokkan dan membangkitkan semangat kita ni juga di Ramadan yang ke-6 pada hari ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya juga kepada penonton kita ni Ustaz. Dan terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum, salam Ramadan Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi dan salam Ramadan kembali.